Thank you.
That's what I'm gonna. Yeah. Do you want to know? Tengok apa orang tuanya, dah kenyak tu ni. Ha? Okey, sinyak turun oleh tak? Yang punya kenyaknya medok lah. Kenyak gua nampak. Mana opet dong, Pak? Pak Jemo itu dia tangkuk aja nih. Dah. Mampu dah dapet aja nih apa ini. Mana beba?
Niko lah jalan ini nih, Niko. Ini Niko kawan.